Alright geng, korang tahu tak apa itu dino? Yang korang selalu sebut-sebut tu, dino-dino tu. Nak dino Y10 lah, nak dino RS lah, macam-macam nak dino. Jadi korang tahu tak apa itu dino? Ini Ayah Pong nak bagi korang tak keliru lagi apa beza dino dan tune. Jom ikut Ayah Pong. Yang korang selalu sebut-sebut dino tu, inilah dino. Ni besi dia. Okey, inilah dino. Nampak yang boleh berpusing ni. Inilah dino. Dino merupakan satu objek. Okey, mesin. Okey. Tune pula adalah satu benda yang bukan objek. Itu dia. Kita ada gabungan komputer, ECU dan tune man. Nampak tu. Nak explain kat dia orang supaya dia orang lebih fahamlah. Yeah. Dia orang selalu sebut-sebut dino tu apa, tune-tune tu apa. Okey, dino tu orang just run atas motor dengan mesin dino ni, begitu aja. Itu dino. Tapi bila kita masuk tune, maksudnya korang dah mengubahkan apa sistem enjin tu kan? Yeah. Twin injection tu kan? Yeah. Okey, minta Encik Wan terangkan kat diorang apa itu dino dan apa itu tune. Biasa orang dino run, kita nak analisis enjin. Okay. Kita nak analisis, kita nak tahu profil enjin, okay, sihat ke tak sihat. Alright. So kalau kita dino run, kita akan dapat bacaan horsepower, okay, bacaan minyak, okay, dengan bacaan torque. Oh. Okay. Dan kat situ lah kita boleh dapat hujung RPM. Kita tahu enjin kita sihat ke tak sihat, selamat ke tak selamat. Oh. Bermaksud dino ni kita hanya boleh dapatkan rekod bacaan saja. Ya, yeah, rekod bacaan. Kita tak boleh ubah dia kan? Tak betul? Boleh ubah, betul. Maksudnya bila korang masukkan motor korang atas mesin dino ni, result yang keluar lepas dino ni akan keluarkan apa dia? Bacaan horsepower. Horsepower. Bacaan torque. Torque. Bacaan minyak. Minyak. Dan top speed boleh juga. Ha. Jadi korang hanya boleh dapat satu result saja. Ibarat macam tau, kalau korang pergi klinik, okey, doktor check pakai apa tu? Benda yang kecil kat jantung tu, ya. Ha, lebih kurang benda tu lah. Jadi doktor boleh hanya dapat jam korang ada sangkut sema ke, ha, ada batuk ke, ya. Tapi tak boleh rawat. Okey, tune pula macam mana buat? Tune pula kita mengubah suai sesebuah enjin, sesebuah kenderaan. Dan kita nak tune ni, function dia kita nak selamatkan enjin. Oh. Kita nak jimatkan enjin. So kat situ lah kita campurkan bacaan minyak, bacaan api dengan angin. Oh. Kita nak sekatakan bacaan tu supaya enjin kita selamat lah. Oh. Low RPM dengan high RPM. Saya dah faham. Jadi lepas kita dapat rekod bacaan selepas dino, yes, baru kita boleh mengubah kita punya ECU, betul? Yes, betul. Menggunakan cara tune. Yes, tune. Ha. Dan dia perlu satu ada sistem software kan? Yes, software. Dia gunakan software. Dan juga ECU racing memanggil. ECU racing. Okey. Maksudnya, bila korang dah lepas run dino tu, dah keluar dia tak? Kalau kata, okey, bacaan sekarang minyak dah cukup? Minyak dah cukup. Jadi, kita perlu tune ECU korang bagi minyak tu cukup. Yes. Betul? Betul. Itu nama dia merawat. Betul. Jadi, korang dah clear ke belum? Apa beza itu dino dan juga tune? Yang korang selalu sibuk dino, dino, dino. Dino ni hanya run biasa je, tapi tune tu yang penting. Yes, nak cari tuner tu yang penting guys. Okay, clear tak kang? Clear kan? Nak datang dino kaji garaj hanya RM50 saja. Dino sekali tune RM125 saja. Alright gang, jumpa lagi dan Assalamualaikum. Bye.